Assalamualaikum murid-murid. Selamat datang ke kelas sains Cikgu Zahira. Okey, untuk hari ini kita akan belajar tentang bahagian badan haiwan. Ha, ini kita akan belajar sikit je tentang seekor haiwan ni and bahagian badan haiwan tersebut. Okey, jom kita start. Okey, baiklah. Ini ialah rusa. Rusa ialah seekor haiwan darat. Rusa tinggal di dalam hutan. Ha, ini ialah haiwan yang bernama rusa. Jom kita kenali bahagian badan rusa. Okey, baiklah. Yang pertama, ini ialah tanduk. Tanduk. Tanduk rusa. Ha, nampak tak bercabang-cabang tu? Itu ialah tanduk rusa. Seterusnya, ini ialah leher rusa. Leher rusa. Seterusnya, ini ialah kaki. Kaki rusa. Kaki rusa ada berapa ya semua? Ada 4. Okey, jom kita kira. 1, 2, 3, 4. 4 kaki rusa. Okey, seterusnya ialah ekor. Ini ialah ekor rusa. Ha, nampak tak ekor rusa? Pendek je kan? Ha, itu ialah ekor rusa. Okey, hari ini kita dah belajar tentang tanduk, leher, kaki, ekor. Tanduk, leher, kaki, ekor. Ha, kita dah belajar 4 bahagian badan rusa. Baiklah, itu sahaja daripada cikgu hari ini. Cikgu Syah harap kamu semua suka dengan pelajaran hari ini. Sekian terima kasih. Assalamualaikum. Bye.